...merangkap Ketua Badan Pimpinan Bersatu Negeri Melaka... ...dan mantan Ketua Menteri Melaka selama tujuh tahun. Dua ya? belas tahun, minta maaf. Ya. Yang menyaksikan di bawah kepimpinan beliau... ...Melaka meninggalkan gelaran... ...sebagai... apa yang disebut sebagai sudah sia ya, ya iaitu kota yang tidur kemudiannya menjadi sebagai sebuah negeri yang maju dan berkembang seterusnya yang saya hormati yang berbahagia saudara Isam bin Jalil saya bila Saudara Islam ni saya nak panggil dia datuk. Sebab kapasiti kepakarannya dan kebolehannya lulusan daripada Harvard University tiba-tiba tak ada datuk berasa macam kita menghina anak bangsa kita sendiri. Ni kadang-kadang yang tak terpakai bagi jadi datuk. Kesudahannya mengarut. Eh, sebab tu bila sebut nama beliau, saya nak panggil dia Datuk. Berasa macam tak puas hati kalau panggil tak panggil Datuk. Hmm. Aktivis politik merangkap penceramah undangan kita pada malam ini. Seterusnya seluruh ahli jawatan kuasa PAS kawasan Alur Gajah, seluruh jawatan kuasa Jabatan Pilihan Raya PAS Dun Durian Tunggal, Tuan Rumah, Tuan Haji Mohsin, sekeluarga, مسلمين المسلمات حاضرين وحاضرات يا رحمة الله سبحانه وتعالى فرمان الله سبحانه وتعالى بدلا من القرآن أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إنما ينهاكم الله عن الذين قاتلوكم في الدين وأخرجوكم من دياركم وَظَاهَرُوا عَلَىٰ إِخْرَاجِكُمْ أَن تَوَلَّوْهُمْ وَمَنْ يَتَوَلَّهُمْ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الظَّالِمُونَ Yang bermaksud, sesungguhnya Allah hanyalah melarang kamu daripada menjadikan teman rapat orang-orang yang memerangi kamu kerana ugama kamu dan mengeluarkan kamu dari kampung halaman kamu serta membantu orang lain untuk mengusir kamu dan ingatlah sesiapa yang menjadikan mereka teman rapat maka mereka itulah orang-orang yang zalim ayat yang saya bacakan ini adalah ayat politik yang menjadi panduan dan pegangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan golongan yang beriman di dalam membina dasar hubungannya dengan mereka yang menentang Islam yang memerangi orang-orang Islam kerana pegangan agamanya. Ayat ini yang dipegang oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengajarkan agar kita tidak menjadikan golongan yang memusuhi umat Islam dan agama Islam itu dan berusaha untuk menghalau orang-orang Islam keluar dari tanah airnya dijadikan sebagai teman rapat dijadikan sebagai rakan sekutu dijadikan sebagai pemimpin dan ikutan golongan yang beriman saya bacakan ayat ini untuk mengingatkan bahawa di dalam kita berpolitik, kita telah mempunyai panduan yang jelas di dalam Al-Quran. Yang menjadi sebagai dasar dalam kita menetapkan polisi dan tindakan-tindakan sehingga apabila kita melakukan sesuatu tindakan, kita tidak terperangkap kepada permainan mereka yang berusaha untuk melakukan kezaliman dan penindasan kepada manusia. Dalam Islam, politik itu adalah perkara yang sangat penting. Kerana ia adalah merupakan elemen yang menjaga keadilan di kalangan manusia. Ia adalah elemen yang menjadi landasan membela golongan yang ditindas dan dizalimi. Ia adalah elemen yang memungkinkan keadilan ditegakkan dan kesaksamaan dijunjung tinggi. Dan dalam Islam, politik itu sendiri mempunyai pengaruh yang besar di dalam mengukuhkan pegangan dan juga komitmen golongan yang beriman itu kepada perintah dan suruhan Allah Subhanahu wa taala. Dengan sebab itulah sebahagian daripada ulama Islam di dalam perbahasan berkaitan tentang soal akidah dan keimanan menyelitkan persoalan melantik kepimpinan kerana ia adalah merupakan persoalan yang melengkapkan tujuan perbahasan di dalam ilmu tauhid iaitu menunggal dan menjunjung Allah Subhanahu wa taala sebagai pencipta kepada seluruh makhluk ayat yang saya bacakan ini bagi kita orang Islam yang percaya dan yakin dengan pedoman Al-Quran maka kita akan memastikan langkah-langkah politik kita terikat kepada perintah Allah itu. Akan tetapi kepada golongan yang berfahaman liberal dan sekular mereka itu tidak menjadikan Al-Quran sebagai panduan di dalam politik dan juga tindakan-tindakan mereka. Apabila Trump yang merupakan pengganas yang membantu Israel secara langsung di dalam genosida yang membunuh puluhan ribu umat Islam bayi-bayi wanita-wanita yang bukan merupakan tentera yang berperang di medan dan termasuk yang dibunuh itu bukan sahaja orang Islam bahkan juga orang-orang Kristian daripada bangsa Palestin. Beliau yang diketahui di seluruh dunia pendiriannya yang ganas dan kesolehannya serta seorang pemimpin yang meneruskan tradisi pemimpin-pemimpin Presiden Amerika dasar yang menindas negara-negara yang lemah dasar yang menjadikan keadilan itu hanyalah untuk mereka kemanusiaan itu hanyalah slogan bagi mereka Adapun bagi negeri-negeri yang lemah dan bangsa-bangsa yang lemah yang mundur yang tidak ada kekuatan maka tidak ada kamus kemanusiaan, tidak ada kamus keadilan dipakai di dalam menguruskan dan melakukan hubungan dengan golongan yang lemah itu. Ini Trump yang meneruskan agenda Amerika yang disebut sebagai syaitan besar tiba-tiba dalam keadaan begini sikapnya beliau dijemput oleh Perdana Menteri Malaysia untuk menghadiri sidang ASEAN yang dilaksanakan di ibu kota kita di Kuala Lumpur menjemput pemimpin yang seperti ini yang melakukan kezaliman yang berusaha untuk menghalau orang-orang Islam daripada Palestin sudah tentulah merupakan langkah politik yang tidak dibayangi oleh petunjuk Al-Quran dan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kenapa kerana dasar politik yang mereka pakai dasar yang dipanggil liberal dan sekular tidak terikat kepada halal dan haram dosa dan pahala neraka dan syurga tidak terikat kepada hidayah dan petunjuk Allah Subhanahu Wa Taala apabila begitu ia menjadi punca kepada kehancuran kerana Al-Quran diturunkan untuk menegakkan keadilan. Penduduk Mekah yang dizalimi dan ditindas ratusan tahun mendapat cahaya pembebasan daripada dakwah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sehingga wanita-wanita yang ditindas, anak-anak yatim yang ditindas, golongan fakir miskin yang ditindas di kota Mekah Dengan kedatangan Islam Allah menurunkan suratun Nisa Yang membela dan mempertahankan mereka Allah menurunkan ayat berkaitan harta pusaka Yang mewajibkan pengagihan Harta yang ditinggalkan oleh bapa dan juga oleh ibu mereka yang meninggal dunia. Suami yang meninggal dunia agar diberikan kepada waris-warisnya daripada kalangan wanita, anak-anak yatim sebagai hak yang diwajib dan diperdukan. Sedangkan sebelum itu perkara itu tidak berlaku orang-orang yang ditinggalkan suami bahkan dijadikan bahan untuk diwarisi wanitanya itu oleh adik-beradik yang lain. Dan kemudiannya anak-anak yang ditinggalkan miskin Melantar begitu sahaja Tidak diberikan pembelaan yang sepatutnya Islam datang Mengatur kembali struktur masyarakat Quraisy Dan menegakkan keadilan Sebab itu Orang-orang Arab ini Sangat faham Di zaman itu di kalangan para sahabat Dan tabi'in Bahawa Islam itu menegakkan keadilan maka meninggalkan panduan Islam akan membawa kepada terbukanya ruang-ruang untuk berlaku penindasan kezaliman sebagaimana yang terjadi di dalam dunia moden pada hari ini ada seorang wanita apabila dia melihat keadaan negara yang begitu makmur di bawah dasar-dasar politik Islam. Dia merasa bimbang. Adakah keadaan ini akan berkekalan? Dia takut kembali kepada zaman jahiliah yang menindas golongan wanita dan menindas orang-orang yang miskin dan lemah. Lalu dia bertemu dengan khalifah Islam, Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu taala anhu. Kemudian dia bertanya kepada Sedina Abu Bakar. Dia berkata, Ma baqa'una ala hadhal amri salih. Bagaimanakah kami akan dapat kekal dalam keadaan Islam yang memerintah ini. Dan syariatnya yang ditegakkan dengan penuh keadilan. Dan pembelaan terhadap golongan yang ditindas dan dizalimi. Bagaimanakah perkara ini dapat dikekalkan? Dia bertanya kepada Sayyidina Abu Bakar al-Siddiq. Yang tanya ni orang perempuan. Kerana orang perempuan lah yang paling banyak tertindas. Lantaran sifatnya yang lemah itu. Maka apabila mendengar soalan tersebut. Sedina Abu Bakar al-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu menjawab. Kata beliau mastaqamat bikum aimmatukum yaitu akan kekal keadaan yang adil ini kekal keadaan yang baik ini kekal Islam ini mastaqamat bikum aimmatukum selama mana pemimpin-pemimpin kamu itu berada di atas jalan yang teguh dan istiqamah melaksanakan Islam Dijawab dengan jelas oleh Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Pergantungan rakyat untuk berada dalam keadaan yang selamat dan aman. Hartanya dilindungi. Nyawanya dilindungi. Maruahnya dilindungi. Keluarga, anak dan suriat keturunannya mempunyai masa depan yang terjamin. Bergantung kuat kepada pemimpin-pemimpin yang memimpin mereka. Ini jawapan daripada Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu taala anhu. Kita tengok bagaimana di zaman Tun yang berjaya membawa berbagai-bagai kemajuan dan mengeluarkan negara dan rakyat daripada bebanan psikologi inferiority complex sebagai bangsa yang dijajah begitu lama. Dijajah 450 tahun lebih. Bebanan psikologi, rasa hina, rasa kecil, tidak berani berdepan dengan penjajah, bekas penjajah. Dan tak berani berdepan dengan pemimpin-pemimpin yang lebih Inggeris daripada Inggeris. Tuan Mahathir berusaha membebaskan rakyat daripada bebanan psikologi itu. Dia buat Twin Towers tu bukan buat saja. Dia buat dengan matlamat dan tujuan untuk menunjukkan orang Melayu, orang Islam boleh buat perkara-perkara ini dan berbagai-bagai lagi pembaharuan-pembaharuan yang dilakukan yang membawa kebaikan kepada orang-orang Melayu Islam dan kepada rakyat. Tetapi pada hari ini kita tengok satu persatu kejayaan yang telah dicapai dihancurkan. Petronas, Tabung Haji dan banyak mercu tanda kejayaan yang telah dicapai dan dikekalkan di zaman Datuk Seri Najib dan kemudiannya zaman Tun Abdullah Badawi, zaman Datuk Seri Najib akhirnya satu persatu menjadi hilang rukun-rukun kekuatan ekonomi menjadi runtuh dan kita di dalam negara kita duduk dalam kebimbangan Cara kerajaan menguruskan harta negara nak memperbaiki Karkosa enam ratus juta Karkosa itu bukan istana negara Karkosa itu adalah tempat Frank Swettenham duduk di zamannya Karkosa ini untuk memperbaikinya berserta dengan beberapa lagi warisan-warisan dalam negara kita ini 600 juta bukan kita nak menafikan keharusan untuk kita nak membaik pulih warisan negara tapi pastikan dulu infrastruktur asas yang diperlukan oleh rakyat supaya melindungi nyawa dan harta mereka diselesaikan Barulah kita boleh pergi kepada perkara yang lain. Saya beberapa minggu yang lepas berlaku banjir di Jasin. Menziarahi keluarga-keluarga yang dilanda banjir di Seri Mendapat. Semenjak saya menjadi ahli parlimen Jasin, tiap-tiap tahun berlaku banjir, mereka dipindahkan sementara di Seri Mendapat. Dan ada dalam setahun sehingga dua kali berlaku banjir. Sedangkan kos untuk menguruskan agar banjir itu tidak berlaku adalah sangat kecil berbanding dengan enam ratus juta untuk nak memperbaiki seperti bangunan karkosa itu, memperbaiki saluran-saluran dan terusan-terusan, membesarkannya membersihkannya, meninggikannya, tak sampai 14-15 juta bagi satu kilometer terusan. Ataupun satu kilometer sungai. Berapa kilometer sangat yang ada di Jasin tu? Yang sekiranya rakyat dilayan dengan betul, kerajaan menguruskan masalah rakyat itu, maka sudah tentulah mereka tak perlu berulang pergi ke Seri Mendapat di sekolah Seri Mendapat setiap kali dilanda banjir ini masalah yang berlaku pembangunan yang bukan mewakili keperluan rakyat tetapi pembangunan yang mewakili kepentingan politik tokoh-tokoh yang memerintah negara pada hari ini. Ini adalah keadaan yang semuanya berpunca apabila kita membebaskan diri daripada ikatan terhadap hidayah dan petunjuk Allah Subhanahu wa taala. Tidak ada cara untuk kita nak memastikan hal ini dapat diatasi melainkan dengan kita memastikan kerajaan diambil alih baik di peringkat pusat maupun di Melaka. Dan untuk melakukan ini, Nabi sallallahu alaihi wasallam telah memandu kita. Apabila baginda berpindah ke Madinah, baginda membangunkan kerajaan yang pertama kerajaan Islam yang adil bermula dengan menyatukan kabilah-kabilah di Jaziratul Arab terutamanya Aus dan Khazraj membina penyatuan yang kukuh dan kemudiannya di antara Aus dan Khazraj dengan para muhajirin daripada Mekah kesatuan yang membina kestabilan dan kekuatan dan ini pendekatan yang sangat diperlukan pada hari ini kerana itu pas mengambil pendekatan menyatukan parti-parti politik Melayu sama ada parti politik bersatu parti politik AMNO yang asli Umdap tak mau AMNO yeah. yang asli dan parti-parti politik yang tidak ekstrem disatukan bagi kita membina kekuatan dan memberi harapan kepada rakyat bahawa yang akan menjadi kerajaan pada masa akan datang ni dia tak bawa penyakit kerajaan yang ada dan parti-parti politik yang ada yang memerintah pada hari ini tiba-tiba ada pula yang kata PAS nak berjalan solo saya tak tahu dia daripada mana PAS nak berjalan solo diambil daripada mana itu itu bukan pendirian PAS itu adalah pandangan-pandangan yang bertujuan untuk mereka itu mengelirukan rakyat dan mewujudkan kesangsian di antara satu sama lain. Pandangan seperti ini lebih mewakili umdab DAP bukan mewakili PAS sebab itu kepada orang yang mengeluarkan pandangan ini saya nak memberi nasihat jangan sekali-kali bercakap atas nama PAS kerana apa yang dilontar itu adalah pandangan dan juga arah tuju yang datangnya bukan daripada PAS tetapi daripada sumber yang ingin memastikan perikatan nasional tidak mengambil alih kerajaan tidak mencapai kemenangan yang besar yang ditunjukkan oleh kelombang rakyat dan saya yakin rakyat bijak dah dah cerdik tidak mudah dipermain-mainkan dengan propaganda media kerana rakyat sangat tertekan pada hari ini dan mereka mahu melihat perubahan dan insyaallah dengan pilihan raya Sabah yang akan datang ini akan menjadi sebagai titik tolak yang akan membawa gelombang merentas Sabah menuju ke Melaka dan Johor dan seluruh negara insyaAllah, perubahan kerajaan itu, insyaAllah akan berlaku dalam negara kita dan saya tak risau kita kat Melaka kita banyak tokoh-tokoh yang hebat tengok saja Tan Sri bercakap tadi, saya tak risau sebabnya bila semua ni macam ni saya nak balik mengajar je Ah, ha, dia. Ya. Yeah? Ha, semua ni pakar semua ni. Ah, ha, tu dia. Tuan-tuan yang dirahmati Allah sekadar itulah yang dapat saya sampaikan. Jazakumullah khairan katsiran kepada Tan Sri ya, dapat bersama-sama pada malam ini kepada Tuan Isam Datuk ya, Isam Jalil yang ulasan-ulasan uh, beliau itu memang first first class ni ulasan yang first class ya yeah. dapat sama-sama kita di Melaka pada malam ini tahniah kepada PAS Alu Gajah sekian situ saja Jazakumullahu <tik> khairan kathiran aku lu qouli hadza wa al azim li wa lakum wa sallallahu wa sallama ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillah rabbil alamin takbir Allahu akbar takbir Allahu akbar takbir Allahu akbar assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh Terima kasih yang berhormat Ustazul Kalau ada ruang kita nak bagi lama pada Ustaz untuk bercakap Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, kita ada dua lagi agenda <laughs> Boleh panggil lagi tak ya? Kita ada dua lagi agenda uh, Kita twist Kita akan teruskan dengan ucapan Yang berbahagia